Pemimpin kecil, sekolah kebangsaan sejaya, bagi sesi 2014, berikan ada berjanji, memberikan perkhidmatan yang cemerlang ke arah mewujudkan tahap disiplin yang cemerlang. Untuk sekolah kebangsaan saya berjaya. Untuk sekolah yang kami cintai. Yang kami cintai. Di bawah. Di bawah. Pimpinan guru besar. Pimpinan guru besar. Dan para guru. Dan para guru. Yang berdedikasi. Yang berdedikasi. Kami berdedikasi. Berdasarkan kepada prinsip-prinsip hukum negara seperti berikut: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kepada dan kesejahteraan. Hadir sekali lagi, terima kasih kepada hadir saya.